Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Memiliki sifat yang positif sangat-sangat dituntut dalam agama Islam kita. Justru itu, mari sama-sama kita lihat apa tajuk yang akan dibentangkan hari ini bersama-sama Ustazah Insya. Sallallahu alaihi wasallam yakul Allahumma inni a'udzu bika minal ajzi wal kasr wal jubni wal harb wa a'udzu bika min fitnatil mahya wal mamat wa a'udzu bika min azabil qabr. Yang bermaksud, ya Allah, ya Tuhanku, aku mohon perlindungan-Mu daripada sifat lemah dan malas, pengecut dan nyanyuk, dan aku mohon perlindungan-Mu daripada fitnah kehidupan dan kematian, dan aku mohon perlindungan-Mu daripada azab kubur. Itu hadis yang akan kita pelajari hari ini bersama-sama. Mari tunggu bersama Ustazah untuk kita kupaskan apa yang terdapat dalam tajuk hindari sifat negatif bidang hadis, iaitu hadis yang kedua bagi tingkatan tiga. Jom bersama-sama Ustazah. Sifat negatif yang pertama ialah lemah, iaitu al-ajzu. Al-ajzu lawannya kuat. Lemah lawannya kuat. Seseorang yang mempunyai sifat lemah, dia akan meninggalkan sesuatu kerana tidak mampu melakukannya. Orang yang mempunyai sifat lemah, dia mempunyai keinginan untuk melakukan sesuatu kebaikan tetapi terhalang oleh sesuatu. Saya beri contoh di sini. Orang yang mempunyai sifat lemah, okay, contohnya, Ahmad ingin membantu gurunya mengangkat barang. Tetapi dalam keadaan itu, Ahmad tidak berapa sihat. Contoh yang kedua, murid tingkatan satu tidak akan mampu mempelajari sukatan bagi mahasiswa atau mahasiswi universiti. Itu contoh bagi al-ajzu, iaitu lemah. Apa pula sifat negatif yang kedua? Sifat negatif yang kedua ialah al-kaslu. Al-kaslu bermaksud malas. Orang yang mempunyai sifat malas, ia sebenarnya tiada keinginan pun untuk melakukan sesuatu. Okay, berbanding dengan sifat lemah tadi, al-kaslu bermaksud tiada keinginan untuk melakukan sesuatu perkara. Itu adalah pengertian sifat malas. Contoh, malas belajar, malas solat, malas bermain. Itu adalah contoh sifat al-kaslu. Sifat yang ketiga kita lihat adalah al-jub, pengecut. Pengecut lawannya berani. Apa maksud pengecut? Pengecut ialah tidak berani untuk melakukan sesuatu. Sebagai contoh, tidak berani untuk menegakkan kebenaran. Tidak berani untuk menghalang sesuatu. Itu adalah contoh bagi sifat pengecut. Manakala sifat negatif yang ketiga ialah al-haram. Apa maksud al-haram? Al-haram ialah nyanyuk.
hadis yang kita pelajari sama-sama. Kita lihat apa pengajaran hadis. Yang pertama, kita hendaklah sentiasa berdoa agar dijauhkan daripada sifat-sifat yang negatif. Kerana Rasulullah SAW sendiri berdoa agar dijauhkan daripada sifat-sifat yang tidak bagus tersebut walaupun baginda seorang Nabi. Pengajaran yang kedua, kita hendaklah sentiasa kuat dalam menghadapi apa jua situasi kerana mukmin yang kuat lebih dicintai oleh Allah dan para Rasul. Pengajaran yang ketiga, kita hendaklah sentiasa berusaha untuk melakukan sesuatu kebaikan. Kita perlu sentiasa rajin berusaha untuk melakukan sesuatu kebaikan agar pengakhiran hidup kita adalah pengakhiran yang baik. Pengajaran yang keempat, kita hendaklah menjaga kesihatan mental dan fizikal kita agar kita tidak mewarisi sifat-sifat nyanyuk di hari tua kita nanti. Demikian antara pengajaran yang boleh Ustazah berikan kepada anak-anak. Berdoalah kita agar kita dijauhkan daripada bukan sahaja empat sifat negatif yang terdapat dalam hadis ini, malah sifat-sifat negatif yang lain atau sifat-sifat mazmumah yang sememangnya tidak perlu ada di dalam diri kita. Ustazah harap perkongsian kecil Ustazah ini memberi manfaat kepada anak-anak semua. Jauhilah sifat-sifat negatif kerana orang Islam tidak pernah diajar untuk mengamalkan sifat-sifat negatif kerana itu bukan sifat mukmin yang sebenar. Sehingga jumpa lagi di pelajaran akan datang. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.